Subject security, basic and IT professional. Hari ini kita akan tengok dua part, iaitu part 1 dan juga part 2. Nota-nota ni semua awak boleh dapat daripada silabus. So untuk part yang pertama, yang pertama sekali awak perlu ketahui adalah mengenai tentang IT profesional. So bila kita katakan sebagai IT profesional ini, ianya adalah berkaitan dengan isu-isu berbentuk etika. Okay? So bila sebagai IT profesional, awak mestilah seorang yang beretika, terutama sekali dalam mana-mana industri lah yang bermain dengan information teknologi. So dekat sini kita akan tengok etika dari segi apa? Etika dari segi berkomunikasi. Jadi bila awak menerima sesuatu device, sesuatu perkakasan atau apa sahaja daripada awak punya pelanggan yang didapati berhadapan dengan apa-apa sahaja masalah berkaitan dengan teknologi maklumat, jadi perkara pertama yang dia akan tengok, dia akan pandang awak adalah dari segi bagaimana cara anda melayan pelanggan anda. So ini lebih menekankan kepada bagaimana gaya intonasi awak berkomunikasi dengan pelanggan. Jadi sebagai seorang technician, sebagai seorang yang profesional, awak perlulah mempunyai kemahiran komunikasi yang baik dan mestilah menunjukkan self-esteem ataupun confidence yang tinggi pada pelanggan awak supaya mereka mempercayai awak dalam memperbaiki, memulihkan dia punya alatan komputer yang berteknologi. So bagaimana kita nak ada kemahiran komunikasi yang baik ni? Yang pertama sekali, anda mestilah mempunyai pengetahuan. Mempunyai pengetahuan. So tanpa pengetahuan memang awak tak akan mempunyai kemahiran komunikasi yang baik, kerana awak akan menjawab pelanggan awak dalam keadaan yang teragak-agak lah. Dan bila you tak agak-agak, ini yang menyebabkan awak mempamerkan sikap yang tidak confident dengan apa yang awak cuba sampaikan kepada pelanggan awak. So nanti kelak-kelak lah, ataupun awak mula daripada sekarang, awak mestilah meningkatkan tahap kemahiran awak lah dari segi teknikal. Jangan berharap dengan apa yang awak ada sekarang, you terus assume you hebat. Tak boleh. Setiap orang, even saya sendiri pun, sentiasa perlu menambah baik kemahiran yang sedia ada, supaya next time kalau ada apa-apa berlaku yang orang lain tak familiar, kita dah familiar sebab kita tak ada kemahiran tu. Jadi dengan adanya kemahiran tersebut, bila pelanggan datang kepada awak, dia nyatakan masalah dia, awak akan dapat dengan cepat menentukan apa masalah yang berlaku, dan dengan cara segera awak boleh mencari bagaimana cara nak troubleshoot masalah itu. Okey, yang ini faham tak? Okay, ini adalah transkrip untuk ibu Paulus dan Okay, chapter 4 kita banyak bercerita tentang professionalism. Okay, okay, kemudian ini adalah antara beberapa sumber yang biasanya orang-orang technician, orang-orang jurutera teknik di luar sana ada. Yang pertama, dia perlu mempunyai capaian kepada beberapa sumber untuk menyokong dia punya pendapat, menyokong dia punya knowledge. Bila dia cakap dengan customer, kita tak tahu customer kita macam mana. Mungkin customer kita jenis orang yang sangat spesifik. Bila kita bercakap, kadang-kadang ada customer tak percaya dengan apa yang kita cakap. Jadi untuk ada evidence yang menyokong kita punya pandangan, menyokong kita punya pendapat, jadi awak kena sediakan dengan inilah. Ini antara sumber-sumber yang perlu juruteknik ada bila dia tak berhadapan dengan customer. Yang pertama, of course, kena ada pengalaman. Perlu ada pengalaman. Even you kata, oh saya adalah pekerja yang baru masuk ke industri, saya tak ada pengalaman, dia tak boleh kata macam tu. Sekurang-kurangnya di luar sana, mungkin you ada pengalaman, walaupun sedikit tu dikirakan sebagai pengalaman, as long as you pernah berlatih mana-mana.
aset daripada customer-customer di sebelum ini sama ada secara persendirian atau daripada di mana-mana company. Itu kita boleh katakan sebagai suatu pengalaman. So, Anda mesti mempunyai personal experience. Kemudian script. Script. Bila nak bertemu dengan awak kena bayangkan apakah antara soalan-soalan yang ada yang akan dimukakan oleh pelanggan anda kepada anda. Ini maksudnya you membuat andaian terhadap soalan yang bakal diajukan kepada awak. Jadi awak kena sediakan dengan skrip awak. Kalau awak punya customer tanya begini, apa yang awak boleh jawab? Kalau customer awak jawab tanya begini, bagaimana cara awak menjawab? Jadi awak maksudnya awak mesti sentiasa bersedia. Okey, bila mana ada mana-mana customer datang pada awak, awak dah tahu apa jawapan awak yang perlu awak sampaikan. Kemudian macam biasa, kita tak akan lari daripada penggunaan sumber daripada internet seperti website. Okay, so bila kita nak access kepada mana-mana website, of course kita perlukan search engine. Engine pencari kita yang kita boleh gunakan, setakat ini ramai kita guna engine pencari, contohnya seperti Google. Google adalah salah satu contoh search engine yang sangat famous kita gunakan sekarang. Selain daripada itu, mungkin you boleh gunakan Yahoo. Okay. So, kalau ada apa-apa lagi, Opera, mungkin kita nak kata Opera untuk melakukan pencarian berkaitan dengan contoh-contoh permasalahan pelanggan yang awak hadapi, awak boleh cari jawapan dekat situ. So, berdasarkan search engine inilah awak akan go through with the website yang provide troubleshoot step by step untuk problem yang pelanggan anda hadapi. Okay. Selain daripada itu juga online text. Okay, ada certain perkakasan di mana bila nak guna, you kena download dia punya software and then you perlu buat installation. Contohnya seperti printer. So yang ini automatically memang dia akan ada bahagian online text lah. Kalau awak tengok pada online text, even though you buka kepada Microsoft Word sekalipun, dekat situ ada bahagian help kan, help and support dan sebagainya. Bila you klik kat situ, dia akan keluar fax dan ada bagian troubleshooting yang dia boleh bantu you untuk bagaimana cara untuk troubleshoot sesuatu masalah. Okay, ini sangat penting. So memang dia kena connect dengan awak punya internet. Kalau tak ada internet, you just boleh access kepada suatu tempat sahaja offline. But yang membutuhkan online, itu yang dia perlu connect dengan komputer dan online baru dia tengok kepada fax yang berada di atas talian. Selain itu juga co-workers. Co-workers maksudnya rakan sekerja. Okay, kalau awak jenis yang sombong, yang bongkak, yang tak pandai nak berkawan dengan orang, susahlah kalau customer datang pada you, dia bagi dia cerita-cerita ni masalah dia. Disebabkan you seorang yang sombong, yang tak pandai berkawan, jadi susahlah untuk dia dapatkan maklumat tambahan. Sebab tu bila awak bekerja di mana-mana sekalipun, jangan bawa orang yang tak elok, orang yang sombong, yang tak ada berkawan dengan orang. Kita mesti berani supaya bila kita berani ada apa-apa masalah, kita boleh datang kepada rakan kita, tanya pendapat dia. Jika berlaku masalah macam ni, aku tak selesaikan begitu. Apa pandangan kau? Boleh ke tak? Ataupun kau ada tambahan pendapat yang lain? Itu penting dengan co-workers di mana dia merupakan suatu individu yang boleh memberi kita idea. Okay, mungkin dia boleh bagi cara troubleshooting yang lebih mudah berbanding dengan cara troubleshoot sesuatu masalah. Okay. Kemudian support vendors. Okay. Ada certain company, kalau ada customer datang pada dia, di mana dia punya technician tak dapat selesaikan masalah itu, sekurang-kurangnya dia ada kabel dengan pembekal. So, bila dia ada kabel dengan pembekal, okay, dia boleh hantar barang yang masalah tu kepada vendor yang buat dan sediakan peralatan komputer tersebut. Then, okay, you tahu apa benefit dia? Okay, bila you hantar pada you punya vendor, dia akan charge certain amount dengan you. Lepas tu, bila dah settle, dia akan serahkan barang tu kepada awak. Bila customer datang pada awak kan? So, bila customer datang pada awak, awak boleh charge customer itu dengan harga vendor yang charge awak dan awak tambah sedikit bahagian tu untuk dia dapat keuntungan. Itu kelebihan bila you ada support vendors.
di mana kalau you tak dapat selesaikan sendiri, you boleh hantar pada vendors, your vendors boleh selesaikan. Lepas tu, dia orang serahkan elok pada you dan you boleh dapat keuntungan atas angin yang orang kata daripada you punya customer. Okay? Selain daripada itu, you mesti ada repair tools. Okay? Bila you nak repair sesuatu, kita tak boleh repair guna mulut. Kita tak boleh repair guna mulut. Jadi kita perlukan alat bantu macam pelayar ke screwdriver ke apa semua untuk kita buka barangan tu dalam bentuk fizikal untuk kita tengok apa masalah di dalam dia. Mungkin kita nak cuci ke, kalau dia kata power supply dia meletup, you kena ganti power supply dia. Kalau dia kata external hard disk dia rosak, you kena ganti external hard disk dia. So bila berlaku benda-benda macam ni, boleh buka dengan mulut tak, tak boleh kan. Jadi that's why tu you perlukan repair. Lepas tu, of course, bila awak sebagai pembekal, selain daripada awak sebagai technician yang troubleshoot masalah customer awak, awak juga menjual, awak juga menjualkan. Di mana kalau barang rosak, awak gantikan dengan yang baru. So of course, manufacturer manual mesti ada supaya awak tengok cara bagaimana pemasangan yang betul perlu dilaksanakan. Sebab kalau awak buat pemasangan yang salah, apa yang berlaku? Mungkin berlaku di tempat kecil, kita tak tahu. Ataupun dia tidak berfungsi seperti yang sepatutnya. Jadi awak perlukan manual untuk melihat. Selain daripada itu juga ada email. Email dia macam mana? Okay, bila barang-barang dah settle, awak mesti selalu monitor you punya customer. Okay, sebagai seorang technician yang baik apa semua, bila you dah sampaikan barang kepada customer anda, mestilah awak bertanya customer dalam tempoh sebulan atau bulan kan, macam mana servis kita orang, okey tak barang tu. Okey, dan biasanya customer sangat suka kalau you berikan barang tu masih ada garanti. Okey, garanti. So biasanya garanti ni valid antara 1 bulan ke 3 bulan. Nah, itu adalah antara sumber-sumber yang diperlukan oleh jurutechnik. So untuk ini ada tak soalan? Tak ada, yang lain okey kah? Saya bila saya tanya soalan, seorang sahaja yang jawab. Ah, baru menjawab. Ramai orang dalam ikut, bukannya enggak seorang dua. Okey, saya pergi next. Okay, yang ini bila you berkomunikasi, of course. Bila face to face kan, you bila you komunikasi, kebanyakan customer sudah tengok you punya reaction, emosi pada you punya wajah. So bila you cakap dengan customer dalam keadaan muka yang kata muka yang tidak baik, air muka yang tidak baik, apa perasaan customer you tengok you? Ah, marah satu. Lepas tu? Ah, ingkar. Yes, ingkar. Tapi yang paling teruk, kadang-kadang bila customer tengok muka kita tak cantik, belum sempat dia bagi tahu masalah dia dah pergi dengan lain. Betul tak? Betul kan? Ini adalah salah satu sebab lah kenapa reaction muka pada technician sangat penting. So kalau customer lari ke tempat lain, maksudnya awak telah menolak rezeki. Itu maksudnya. It's why tak kira lah awak dalam masalah macam mana sekalipun, awak kena sentiasa menunjuk air muka yang baik. Okay? Jangan tolak rezeki. Biar rezeki datang pada awak. And even though you kerja dengan orang sekalipun, biarlah wajah awak manis. Okay? Mana tahu kalau customer ramai datang pada awak, tiba-tiba bos perhatikan, mungkin dia up gaji awak ataupun dia letak awak di position yang lebih baik. Mana siapa tahu kan, kita tak tahu rezeki masing-masing di masa akan hadapan. Betul tak? That's why reaction muka tu sangat penting. Okay, lepas tu next kita tengok kepada part 2. Part 1 dah habis, sikit aja. Okay, untuk part 2 kita ada 15 slide. Untuk part 2, bila kita nak mulakan conversation ataupun nak mulakan komunikasi, ada 3 perkara yang awak kena take note. Know, relate and understand. Jadi tolong hafal lah. Know, relate and understand.
Okey, untuk bahagian no, apa yang kita nak katakan untuk bahagian no? Yang pertama, bila customer telefon, pertama sekali awak kena perkenalkan diri awak, awak daripada mana dan sebagainya. Bukan daripada mana, bukan dia nak ditanya alamat rumah awak, tak. Dia tanya awak company, awak boleh kata awak dari company mana, okay, dan sebagainya. Dan perkara pertama awak tanya pada customer awak, tanyalah nama dia dulu. Betul tak? Tanyalah nama dia dulu. Nanti next conversation tu you boleh panggil dia dengan panggilan nama. Ataupun lebih elok you mulakan dengan Encik ke, Puan ke, Cik ke, Tuan ke, Tan Sri dan sebagainya. Dimulakan di bahagian hadapan, boleh mulakan dengan, baru dia ikuti dengan nama dia. Okay, itu adalah yang paling sesuai lah. Nak tunjuk kita hormat dengan dia sebagai seorang customer. Yang kedua, relate. Relate ni maksudnya, awak mulakan dengan komunikasi yang soft. Yang soft, contohnya, ya Encik, sekian-sekian, ada apa masalah, boleh saya bantu, dia akan ceritalah masalah dia dengan awak. So, dekat sini, you kena buat connection one-to-one dengan you punya customer. Supaya dia rasa relate dengan awak, supaya dia rasa selesa dengan awak bila bercakap. Kemudian, sebagai seorang technician, awak kena understand. Awak kena understand. Maksudnya, memahami apa masalah customer awak. So, dekat sini kita boleh tengok dari segi dia bercakap macam mana. Katakanlah contoh, komputer saya tak dapat scan virus lah daripada komputer saya. Komputer saya ni tak dapat scan komputer yang virus yang ada dalam komputer saya. So, kalau awak dengar bahagian ini, kalau kita fikir secara general, ini bermaksud dia mempunyai masalah dengan antivirus. So, bila dia mempunyai masalah dengan antivirus, macam kita orang IT, kita tahu kalau ada masalah dengan antivirus, mungkin dia turn off ke, ataupun signature dia tak up to date ke, ataupun pilihan lain yang paling senang, kita uninstall, kita install semula. Itu pilihan yang paling kita dapat fikirkan. Tetapi sebagai orang yang bukan dalam golongan orang IT, kadang-kadang mereka tak dapat nak fikir benda ni. So, awak kena tahu level customer awak di mana. Okay, kalau dia level tingginya, mungkin dia sentiasa berhadapan dengan masalah ini. Jadi, bila awak bercakap dengan mereka, awak kena kena pasti level mereka di mana. Jadi, sangat penting untuk you memahami customer awak berdasarkan kepada masalah yang mereka ceritakan kepada awak. So, awak kena ingatlah, ada tiga rules, tiga peraturan bila you nak mulakan komunikasi dengan pelanggan, iaitu know, relate and understand. So, sebagai seorang juruteknik, apa yang you perlu buat? Yang pertama, awak mesti ada active listening skill. Maksudnya, awak mesti mempunyai kemahiran mendengar yang aktif. Bukan awak mendengar ala kadar ataupun awak mendengar bagaikan melepaskan batu di tangga. Itu bukan seorang juruteknik yang baik. So, awak mesti dengar betul-betul permasalahan customer awak. Itu yang kita katakan sebagai active listening skills. Walaupun awak rasa masalah yang dinyatakan tu bodoh. Tentu tak bodoh. Benda yang simple untuk diselesaikan. Okay? Awak kena dengar juga sebagai seorang juruteknik. Kemudian, bila customer awak bercakap, jangan interrupt. Tolong dengar masalah dia sehingga tamat. Melainkan kalau dia cerita panjang lebar, banyak air daripada isi, itu boleh interrupt. Tapi jangan interrupt dalam keadaan yang macam boleh menimbulkan kemarahan. Interrupt dengan cara yang baik. Okay, lepas tu, bila customer dah bercerita masalah dengan awak, okay, awak tanya semula, betul ke masalah ini yang dia ceritakan pada awak? Okay, contoh, customer kata, saya ada masalah dengan komputer saya yang tak dapat scan virus dalam komputer saya. So, awak kena ulang balik masalah yang dia nyatakan pada awak supaya awak boleh clarify adakah customer ini memaksudkan begini perkara itu. So, you kena clarify. Takut kalau awak dengar sekali, manusia ni, bila dia dengar sekali, nanti dia interpret lain, susah. Nanti you tak settle, jadi lain pula. So, bila jadi lain, customer harapkan masalah dia dapat selesai begini, tapi akhirnya diselesaikan
jadi begini. Nah, itu yang kita tak nak. Jadi, saya sangat penting you clarify apa yang customer you dah nyatakan pada awak. Kemudian, kalau you rasa macam tak puas hati dengan cerita tadi, you boleh tambah lagi soalan lain supaya you confident dengan masalah yang diceritakan pada awak. Maksudnya, you boleh dapatkan sedikit, lebih sedikit maklumat daripada dia untuk you boleh fikirkan, oh, ini adalah penyelesaian masalah yang sesuai untuk masalah customer saya. Okay? Kemudian, gunakan semua maklumat yang ada untuk menyelesaikan masalah. Maksudnya, you dah knowledgeable person. So, you gunakan apa maklumat yang you ada untuk cuba selesaikan masalah tersebut. Maksudnya, kalau dia boleh selesaikan daripada rumah, tak perlu hantar ke kedai masalah dia tu, share lah you punya information yang ada. Sekiranya customer you masih tak dapat selesaikan masalah tu, it's okay untuk you minta dia bawa dia punya komputer ke laptop ke kedai awak untuk diperiksa dengan lebih lanjut. Okay, ini adalah cara-cara bagaimana awak nak handle customer untuk phone call. Okay, untuk bahagian ni okay tak? Faham tak? Jadi sebenarnya, sebenarnya untuk bahagian ni, kalau you tak hafal satu-satu pun, you boleh berfikir secara logik dia punya jawapan. Okay, you tak perlu hafal sebenarnya, tapi kalau you dapat fikir secara logik, you dah tahu dah apa jawapan dia untuk bahagian ini. Yang ini agak famous lah, dikeluarkan dalam soalan final. Okay, lepas tu ini adalah untuk phone call, ada beberapa perkara yang awak perlu tahu bila you handle untuk customer yang berada dalam phone call. Yang pertama, bagaimana cara you nak handle untuk customer on hold. Lepas tu transfer a customer, maksudnya transfer dari satu call kepada satu call tanpa losing the call, maksudnya tanpa orang kata memutuskan talian. Lepas tu bagaimana cara kita nak bawa customer ni sentiasa fokus dan sentiasa berkomunikasi terhadap masalah yang dia hadapi. Sebab kadang-kadang customer ni bila dia nak cerita masalah, dia pergi cerita benda-benda lain dulu. Okay, kalau kita tak bawa dia fokus pada masalah dia, ambillah masa awak untuk nak dengar cerita dongeng dia sahaja. Jadi, pastikan dia fokus kepada masalah yang dia nak ceritakan pada awak. Lepas tu, sentiasa positif. Dan fokus ke atas apa yang awak nak buat untuk membantu customer tadi. Lepas tu, walaupun cerita dia memboringkan, pastikan awak sentiasa menunjukkan minat untuk membantu customer tersebut. Sebab ada certain pekerja ni, technician, ni juru teknik. Bila dia dah buat perkara yang sama je setiap hari, kita boring kan. Kalau buat benda yang sama setiap hari, boring sebenarnya. Jadi bila dah boring, kadang-kadang minat terhadap pekerjaan tu boleh hilang. Tapi sebagai seorang yang profesional, walaupun awak boring, awak tunjuklah minat walaupun dia fake, okay? Boleh. Okay. Okay, seterusnya ini adalah proses bagaimana cara you nak letak customer on hold tadi. Okay, apa yang you boleh buat, apa yang you tak boleh buat. Okay, yang ini saya bagi tahu awal-awal lah. Bila mana awak jumpa kotak-kotak ini, tolong baca. Ada maksud di sebaliknya kalau saya suruh you baca. Sangat-sangat famous keluar dalam soalan final. Sebab apa? Untuk chapter 4, tak ada quiz. Even chapter untuk test teori pun hanya menyentuh chapter 1 hingga chapter 3. Jadi, untuk final exam, dia akan serang awak pada chapter 4. So, take note. Okay, so ini adalah bagaimana cara you nak handle untuk customer on hold. Yang pertama, do. Do
apa yang you boleh buat, let customer finish talking. Jadi saya dah bagi tahu kat atas tadi, pastikan customer tu cakap habis-habis dulu, yang awak cuba-cuba nak interrupt. Lepas tu, kalau you rasa you tak boleh handle customer ni, ataupun you rasa you tak dapat settle masalah dia, you boleh bagi tahu dengan cara yang hormat, dengan cara yang baik, di mana you kata, okay, saya akan serahkan call ini kepada technician yang lebih arif dan sebagainya. Tolong maklumkan kepada dia. Jangan simply letak customer tak tahu, kenapa tiba-tiba orang ni tak cakap dengan aku lagi. Jadi kalau you nak pindahkan call tu, pastikan you maklumkan kepada customer dan nyatakan kenapa you nak pindahkan. Okay, sebab kadang-kadang customer ni, kalau dia just kecil hati, dia rasa you main pindah-pindah tu mungkin sebab dia tak nak layan you. Ataupun dia dah menyampah dengan you bercakap. Itu bahaya kalau jumpa customer yang kecil hati. Kalau yang keras hati macam saya, tak ada masalah. Sebab saya cuma fikir, masalah saya mesti settle. Tak kira you nak buat macam mana. Tapi untuk customer yang kecil hati, you tak boleh buat macam tu. You mesti nyatakan kenapa you nak pindahkan call tu kepada orang lain. Okay? Lepas tu, selain you minta izin untuk pindahkan call tu kepada technician yang lain, you kena minta approval daripada dia dulu. Sama ada dia bersetuju untuk dipindahkan call itu ataupun tidak. Maksudnya, you minta izin dan mesti dengar dulu jawapan dia. Lepas tu baru you pindahkan call tersebut. Okay, lepas tu bila you on hold kan call tu, pastikan jangan terlalu lama. Okay, pastikan jangan terlalu lama. Nanti lama-lama dia boring tunggu, dia akan putuskan talian tu dan tak sempat disambut oleh juruteknik yang seterusnya. Okay, so mesti ada concern lah bahagian ni. Okay, ini adalah apa yang you tak boleh buat. Okay, dia berlawanan dengan apa yang you boleh buat. Okay, dia berlawanan. Seterusnya, untuk transfer a call, lebih kurang sama. Okay, explain that lalala sama dekat atas ni. Lepas tu, katakan nak pindahkan call tu tak boleh. Katakan awak punya technician yang seorang lagi tu jauh kan, tak dapat sampai telefon tu. Awak boleh minta izin daripada customer tu untuk tekan nombor apa, supaya dapat disambungkan kepada juruteknik yang lebih arif. Okay. Pun awak kena tanya juga bila you bagi alasan nak dipindahkan, awak kena minta izin lah juga sama ada dia okey ke tak. Betul, you kena concern. And then untuk technician yang bakal menyambut calling tu, awak kena nyatakan pada technician tu, ini adalah customer. Kalau ada tiket, awak nyatakan ini customer nombor begini dan ini adalah nama dia. Ataupun you boleh terus cerita ya, dia ada masalah macam ni. Okay, so nak minta pandangan technician seterusnya macam mana nak settlekan. Okay, itu adalah do. Kemudian ini adalah do not, awak boleh baca sendiri. So, apa yang you perlu elakkan bila you berkomunikasi dengan customer? Yang pertama, do dan minimize a customer problem. Pernah tahu customer cerita panjang-panjang, tiba-tiba awak nak tanya semula tu, you minimizekan masalah dia sampai masalah tu dah tak sampai kepada butiran cerita yang sebenar. So jangan minimizekan customer problem. Okay, lepas tu jangan guna jargon, abbreviation, acronym ataupun slang. Maksudnya, you kena cakap direct lah, janganlah tiba-tiba ada berpantun pula nak bercakap dengan customer. Lepas tu kalau ada sumur di ladang, mari kita menumpang mandi, ada cakap macam tu. Okay, direct to the point. Ataupun jangan gunakan bahasa yang sangat-sangat super-super standard yang hanya terdapat dalam kamus dewan. Okay, awak gunakan bahasa simple, bahasa biasa yang boleh difahami oleh semua. Lepas tu jangan tunjukkan negative attitude. Okay, sebab kalau kita tengok di luar sana, ramai tunjukkan sikap yang negatif, yang menggunakan tone suara yang tidak elok, yang kita rasa rude. Okay?
lepas tu jangan nak bergaduh dengan customer, okey? Lepas tu janganlah nak defend diri tu betul je, okey? Lepas tu banyaklah sebenarnya. Awak boleh baca sendiri. Okey, awak boleh baca sendiri. Ini tak susah ni. Okay, lepas tu kita ada 5 jenis customer. Yang ni you kena take note, you kena take note, kita ada 5 jenis orang customer. Lepas tu kita ada talkative customer. Talkative ni bila dia bercerita dia takkan berhenti. Jadi cara you nak berhenti, you kena interrupt. Tapi awak kena interrupt dengan cara yang terhormat. Okay? So untuk you interrupt, bagi dia peluang untuk bercakap dalam tempoh 1 minit. Kalau dah lebih 1 minit tu, bolehlah you interrupt dengan cara terhormat. And then sepanjang dia bercakap tu, tolong dapatkan maklumat sebanyak yang mungkin daripada apa yang dia cerita. Sebab biasanya talkative customer ni, dia banyak cerita benda yang tak berkaitan sebenarnya. Jadi bila dia bercerita tu, dapatkan maklumat yang berkaitan dengan masalah yang dia cuba sampaikan kepada awak. Okay, lepas tu pastikan bila you nak interrupt, ada awak stick pada rule yang betul. And then tanya close-ended question banyak-banyaklah. So nanti saya akan sebelum ni kita dengarkan close-ended question dan open-ended question. Ada tak sebelum ni kita tengok? Ada. Tu you tengok open-ended question macam mana, close-ended question macam mana. Okay, so open-ended ni biasanya benda yang general. Tapi kalau you bagi dia soalan yang lebih kepada close-ended question, awak akan dapat lebih banyak informasi berkenaan dengan masalah dia. Okay, itu adalah untuk talkative customer. Kalau root customer macam mana? Okay, ini yang you boleh buat, ini yang you tak boleh buat. Root customer ni biasanya, dia dah beli barang awak. Tapi dia rasa fikir barang awak tu tak hebat. Okay, tak hebat. Maksudnya, saya beli barang daripada awak ni banyak betul masalah, slow je, macam-macam lah. Dia sentiasa bagi komen negatif. Dan dia merupakan seorang yang sangat-sangat tidak mahu bekerjasama dengan awak. Jadi awak kena buat perkara-perkara begini. Kalau boleh kita jangan buat dia macam, biarlah dia root tu masalah je. Sebab sekarang ni kita ada slogan customer always right. So biarkan dia root, jadi kita follow aja peraturan ini. Cuma jangan buat yang ini. Okay? Angry customer. Angry customer ini biasanya datang daripada customer yang tidak bersabar. So, bila dia seorang yang tidak bersabar, macam saya lah. Kadang-kadang bila saya tengah marah, saya cakap macam mana? Macam mana saya cakap dengan awak bila saya tengah marah? Okay, macam mana mak awak marah? Macam mana dia marah? Ada tak dia mengeluarkan, bukan mengeluar, bila dia bercakap dengan awak, tone dia lebih tinggi daripada biasa. Aku pula orang kata sebelah rumah boleh dengar. Itu adalah contoh angry customer. Okay, walaupun sebab kadang-kadang bila dia datang kat kedai kita, bila dia dapat tanya marah, kalau dia bercakap terlalu kuat dengan kita, actually pada masa itu kita malu tau sebab kedai sebelah boleh dengar dia marah kita. Tapi biarkan dia marah, tu masalah dia orang, bukan masalah you. Apa yang you perlu buat, you buat ini yang ada pada bahagian do ini. Tapi jangan buat yang ini. Okay? Okay, even though kalau you rasa you tak tahan dengan angry customer ni, you boleh panggil dia punya kawan rakan sekerja lah untuk bercakap dengan dia. Sebab kita ni dikelilingi orang-orang yang berbeza-beza perangai dia. Ada certain tahan dengan orang angry customer, ada certain tak tahan. Sebab bila kita, macam saya, maksudnya ada orang angry dengan saya lagi angry. So, bila angry jumpa angry, jadi double angry, so tak sesuai. Jadi, bila ada angry customer, carilah kawan yang jenis soft spoken, yang sentiasa bersabar, redo je kena marah. Cari orang tu. Okay? Kemudian knowledgeable customer. Yang ini sangat dahsyat kalau jumpa knowledgeable customer. Sebab awak, knowledge awak
setakat ni. Tiba-tiba awak jumpa customer awak, knowledge dia setakat ni. So, jangan cuba memandai-mandai awak sampai ke tahap dia. Okay, jangan memandai-mandai sebab tahap knowledge awak setakat ni. Apa yang awak perlu buat, awak cari technician yang lebih expert daripada awak untuk menangani masalah knowledgeable customer. Okay, sebab kenapa kalau awak cuba nak selesaikan masalah customer yang sangat berpengetahuan tinggi ini, takut nanti dia serang awak balik dan terus dia assume bahawa oh, kedai ni mempunyai pekerja-pekerja yang kurang berpengalaman. Susah nanti. Kalau toke you bungkus dengan you sekali bungkus. Faham tak maksud saya? Nah, faham. Okay? Lepas tu, yang ni paling saya suka. Kalau saya lah, saya paling suka customer yang tak ada pengalaman. Okay, customer yang tak ada pengalaman. Sebab apa? Dia ni hanya akan menceritakan masalah dia sesimpel-simpel yang boleh. Sebab dia tak cerita panjang lebar pun tak pandai. Jadi dia cerita lah apa yang dia rasa belah masalah yang berlaku pada dia punya komputer, pada dia punya laptop. So, yang ni tak ada masalah, you boleh handle. Sebab biasanya masalah dia tak sebesar mana pun, okay? Then, ini adalah tentang netiquette. So, apa yang you perlu buat? Bila customer hantar barang dengan you dan selepas barang sudah pada customer, okay, ini adalah antara netiquette yang you perlu buat. Pertama, be pleasant and polite. Okay, mestilah baik, hormat. Lepas tu, bila you hantar email kepada customer you, mulakan dengan greeting. Greeting. Pernah tak tengok email yang datang dari mana-mana yang masuk pada email box? Kalau dia tengok, dia good morning, dia bla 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 bla. Nenek-nenek bawa dia cerita tentang isi, air sekali, green cards, dia bagi tahu siapa, lepas tu jawatan, lepas tu daripada siapa. Daripada mana, okay? Itu adalah cara you nak send email. Lepas tu jangan hantar email yang bersambung-sambung. Maksudnya you pernah hantar email sebelum tu dengan dia, lepas tu you just forward, kan jadi banyak-banyak macam tu. Jangan. Apa yang you boleh buat, you create email yang baru. Do not send or reply. Jangan reply. Lepas tu jangan gunakan mixed case. Mixed case maksudnya jangan guna huruf besar dengan huruf kecil bercampur aduk. Okay? Kalau you dah mulakan huruf besar, yang lain semua huruf kecil. Lepas tu dah noktah, baru mulakan dengan huruf besar balik huruf kecil. Ketua utama sekali yang ini. Apa case? Kalau you, okay, contohlah, you ada WhatsApp, you nak reply kawan you. Secara tak sengaja, you terletak semuanya uppercase. Apa perasaan kawan awak bila dia tengok teks tu dalam bentuk huruf besar semua? Kalau awak sendirilah, apa dia? Marah kan? Sedangkan dia tak sengaja sebenarnya. Okay, sedangkan dia tak sengaja sebenarnya. So, yang ni yang you perlu elakkan lah. Pastikan sebelum you tekan butang send, you tengok dulu ada tak huruf besar. Okay, huruf besar yang bila you baca pun you rasa marah sebenarnya. Okay? Lepas tu check grammar. Janganlah mentang-mentang you dah menaip, you malas pula tak pandang balik dan betulkan you punya ayat. Okay, janganlah check dulu grammar, spelling sebelum you hantar you punya email. Lepas tu mestilah menjadi seorang yang beretika. And then, jangan mail or post anything you would not say to someone face. Maksudnya, ayat-ayat ataupun perkataan-perkataan yang tak elok, yang you rasa tak sesuai untuk disampaikan pada orang lain. Okay? Malah ajak kira banyak. So, ini adalah general rules. Peraturan general, peraturan am. Yang pertama, respect people times. Contohlah macam saya. 1 hingga 2 dah dikategorikan jatuh ke dalam masa rehat kan? Okay. Bayangkan awak tengah rehat, Sabtu minggu sepatutnya you rehat. Tapi diganggu oleh orang lain untuk kerja-kerja yang sepatutnya settle pada hari Senin hingga Jumaat. Apa perasaan you? Kejap awak lah, ajak dia tadi.
malas nak layan, betul tak? Jangan marah, selalu kelak awak tua dari saya kelak. Okay, lepas tu share expert knowledge. Kalau awak mempunyai pengetahuan yang lebih luas daripada orang-orang lain, jangan lokek ilmu, tak elok ah, jangan lokek ilmu. Mestilah berkongsi selalu. Okay, lepas tu respect other people's privacy. Okay, mungkin ada certain bahagian orang tak suka kongsi-kongsi you. So, sila hormati dia punya privacy. Lepas tu, jika ada kesalahan, bermaaf-maafan lah. Okay? Bermaaf-maafan lah. Tapi, depends. Ada certain orang susah nak maafkan orang kan. Tapi, lebih baik bermaaf-maafan. Okay, itu sahaja untuk chapter 4, part 1 hingga part 2. Ada soalan tak setakat ni? Tak ada?